Nasihat Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Hisablah dirimu sebelum kamu dihisab. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tuan-tuan para penonton yang dikasihi sekalian, sambungan siri tazkirah kita yaitu sambungan siri 3 Padang Mahsyar, ya, Padang Mahsyar, dan kita membaca beberapa hadis, ya, hadis yang sahih sebagai renungan kita ketika kita insyaallah satu masa nanti berada di satu tempat yang pasti terjadi dan akan terjadi, ya, di Padang Mahsyar. Kemudian dalam riwayat Abu Yu'lah daripada sumber Ibn Umar radhiyallahu an, katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia dikumpulkan dalam keadaan bertelanjang, tidak berkasut, ya. Manusia dikumpulkan di Padang Mahsyar dalam keadaan bertelanjang, tidak berkasut pula. Sudahlah bertelanjang, tidak ada berkasut, ya, bahkan tidak berkhatan, ya, tidak berkhatan, maknanya belum bersunat lah ketika itu di Padang Mahsyar, ya. Maka lalu berkata Siti Aisyah, berkata Aisyah, ya, radhiyallahu anha, kata Aisyah, aduhai, alangkah buruknya, yakni malunya. Maka baginda bersabda, manusia pada hari itu amat kalut dan tidak menghiraukan untuk pandang memandang antara satu sama yang lain, dan mata mereka melihat ke arah atas sampai 40 tahun. Mereka tidak makan dan tidak minum. Maka sebahagian mereka ada yang peluhnya sampai kepada kedua kakinya, ada yang sampai ke betisnya, ada yang sampai ke perutnya, dan ada yang sampai ke mulutnya, sehingga ditenggelami oleh peluhnya sendiri akibat lamanya masa berhenti di Padang Mahsyar. Subhanallah. Setelah yang demikian itu, Allah merahmati hambanya, lalu menyuruh malaikat yang muqarrabin menanggung arasy, ya. Kemudian setelah itu Allah merahmati hambanya, ya, kemudian memerintahkan malaikat muqarrabin menanggung arasy, ya, menanggung arasy. Daripada mana, tuan-tuan, arasy itu ditanggung? Dari 7 petala langit dibawa ke bumi yang putih, yang tidak berlaku tumpah darah dan yang tiada dikerjakan kesalahan di dalamnya. Ia bumi, yaitu Padang Mahsyar itu, bagaikan perak yang putih. Kemudian berdirilah malaikat berkeliling daripada belakang arasy. Kemudian diperintahkan seorang malaikat menyeru dengan suara yang dapat didengar oleh sekalian jin dan manusia yang berada di atas Padang Mahsyar ketika itu, di manakah si Fulan bin si Fulan? Maka malaikat membawa orang itu dikeluarkan daripada tempat perkumpulan, lalu Allah memperkenalkan dia kepada sekalian manusia. Kemudian dikatakan, keluarkan sertanya dan kebajikannya. Maka diperkenalkan kepada mereka yang berkumpul tentang amal-amal kebajikannya. Subhanallah.
apabila telah berhenti di hadapan Tuhan sekalian alam, maka dikatakan, di manakah orang yang pernah dianiayanya, ya, maka dikatakan kepadanya, di manakah orang yang pernah dianiayanya, maknanya dizaliminya. Lalu dikiralah mereka orang yang pernah dizaliminya seorang demi seorang. Subhanallah, tuan-tuan, keadaan kita, ya, di padang mahsyar ketika dia dipanggil di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ini untuk, ya, dihisap amal kita ni, maka ditanyalah siapa yang pernah dizaliminya, maka dipanggillah satu persatu manusia yang pernah dianiayanya ataupun dizaliminya. Subhanallah ta'ala, subhanallah, ya. Tuan-tuan, di padang mahsyar kita tak boleh menipu, tak boleh berbohong, dan itulah satu tempat mahkamah yang paling adil, satu tempat perbicaraan yang paling adil, kerana yang mengadili kita adalah Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kita yang menjadikan kita. Subhanallah, tuan-tuan. Kemudian dikatakan kepadanya, adakah engkau menzalimi si fulan dan si fulan dengan sekian-sekian? Lalu dia pun bersembah pada Allah, ya, orang itu pun mengatakan pada Allah, bahkan hai Tuhanku, maka itulah harinya yang mana lidah dan tangan mereka menjadi saksi terhadap apa yang mereka kerjakan. Kemudian diambil kebajikannya dan ditolak kepada orang yang pernah dizaliminya pada hari itu, tuan-tuan, ya, di padang mahsyar. Lidah, ya, dan tangan kita menjadi saksi atas apa yang kita lakukan. Andainya kita ketika di dunia pernah memfitnah dia, ya, dengan lidah kita ini, memfitnah orang itu, menuduh orang itu padahal orang itu tidak bersalah. Kemudian kita pernah menzaliminya seperti menggunakan tangan, memukul atau menumbuknya, maka ketika itu ditanya oleh Allah, dan kita mengaku memang tak boleh membohong kerana ada saksi yang adil yang berada di badan kita sendiri ini, ya, lidah dan tangan kita. Maka ditolaklah amal kita. Sekiranya kita ada amal kebajikan, ditolak amal kita, dikira berdasarkan apa yang telah kita lakukan pada orang itu. Kalau seorang, tuan-tuan, betapa ramai, coba bayangkan tuan-tuan, sekiranya betapa ramailah orang yang kita pernah zalimi, ya, fitnah di atas muka bumi ini. Subhanallah. Amal kita banyakkah tidak ni, tuan-tuan? Amal kita banyakkah tidak ni? Kita mengharapkan amal kita, ibadah kita sedikit, tuan-tuan. Bagaimana kita nak membayar, bagaimana kita nak membalas tuntutan orang di padang mahsyar? Sebab itu di padang mahsyar nanti ada yang dikatakan orang yang muflis. Orang yang muflis di padang mahsyar. Siapakah orang yang paling muflis di padang mahsyar? Adalah orang yang ketika di dunia amal ibadahnya banyak, puasanya banyak, sembahyangnya banyak, sedekahnya banyak, haji umrahnya hebat, tetapi rupa-rupanya ketika di dunia dahulu dia pernah menzalimi orang, memfitnah orang, maka di akhirat besok di padang mahsyar Allah tanya dia, sekiranya banyak manusia yang pernah dizaliminya, difitnahnya, dianiayanya, maka segala amalan yang dia lakukan ketika berada di muka bumi akan dibagikan satu persatu kepada orang itu. Subhanallah. Kalaulah amalan kita sedikit, cukup untuk kita saja, bagaimana, tuan-tuan? Bagaimana, tuan-tuan? Itulah dikatakan orang yang paling muflis, kerana habis amalnya, bahkan berbaki lagi hinggakan dosa orang itu yang pernah dizaliminya, kerana amalnya sudah tidak berbaki, dosa orang itu dicampakkan kepadanya, ditanggungnya pula, terbalik. Maka inilah orang yang muflis, subhanallah, di padang mahsyar. Sebab itu, tuan-tuan, kita stoplah, berhentilah kita memfitnah orang, menzalimi orang. Subhanallah. Seterusnya, kemudian berterusanlah mereka yang dizalimi itu disempurnakan, yakni dibayar penganiayaannya daripada kebajikan amalnya, ya, hingga tidak tinggal untuknya satu kebajikan pun. Kemudian berdirilah orang yang masih belum mengambil haknya, lalu berkata, betapa halnya orang lain daripada kami mengambil hingga sempurna habis haknya, sedangkan kami masih lagi tinggal.
lalu dikatakan kepada mereka, janganlah tergesa-gesa. Kemudian diambil daripadanya mereka yang dizalimi itu akan dosanya, lalu dikembalikan kepadanya, kepada orang yang menzalimi itu, hingga tiada tinggal seorang pun yang pernah dizaliminya dengan satu kezaliman. Maka apabila selesai daripada penghisapannya, maka dikatakan, kembalikan dia kepada ibunya, Hawiyah. Subhanallah, ya. Setelah amal habis, walaupun ketika dunia dulu hebat dengan amal ibadah, tetapi dia pernah menzalimi, memfitnah, menganiaya orang, maka dikatakan kembalilah kepada ibunya. Siapa ibunya, tuan-tuan? Neraka Hawiyah. Subhanallah, na'udzubillahi min zalik. Sesungguhnya pada hari itu tiada dizalimkan sesiapa pun. Apabila setiap malaikat, para nabi, orang siddiqin dan syuhada melihatkan penghisapan yang ketat itu, maka mereka menyangka tidak akan selamat melainkan orang yang dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nampak, tuan-tuan? Apabila para nabi sekalipun, para rasul sekalipun, para syuhada, siddiqin, orang saleh, apabila melihat tentang penghisapan itu, hinggakan mereka rasa tak selamat. Para nabi, tuan-tuan, rasa tak selamat, para rasul, kerana ketatnya penghisapan itu, ketatnya undang-undang, diadili Allah Subhanahu wa taala, mengadili hamba-hambanya pada masyar. Subhanallah, tiada siapa yang dapat menghalang melainkan kalau sekiranya kita mempunyai amal ibadah yang banyak. Subhanallah, tuan-tuan. Sebab itu banyakkanlah amal ibadah. Kita banyakkanlah, termasuk saya banyakkan amal ibadah ketika di dunia ini, supaya nanti di akhirat sekiranya kita pernah menzalimi orang tanpa kita sedar, ya. Menzalimi ini banyak cara, tuan-tuan. Menzalimi orang, memfitnah orang dengan lidah ataupun dengan tulisan, ya. Hantar WhatsApp sana, hantar WhatsApp sini pun dikira menzalimi, sekiranya orang itu tidak pernah melakukannya. Subhanallah. Adakah manusia itu, adakah kita sudah terlambat, tuan-tuan? Belum terlambat lagi. Kenapa? Kerana kita masih berada di atas muka bumi. Ini diceritakan oleh Rasulullah dalam hadisnya. Kita masih berada di atas muka bumi, maka ketika kita berada di atas muka bumi ini, belum terlambat lagi untuk kita berubah, belum terlambat lagi untuk kita berubah menjadi orang yang lebih baik. Janganlah suka memfitnah, ya, mengkeji, mengumpat orang, tetapi mulai sekarang, ya, kita bertobatlah pada Allah Subhanahu wa taala. Kerana penting, tuan-tuan, ini di padang mahsyar bukanlah satu cerita dongeng ataupun rikaan ataupun rekayasa. Ini hak, ini benar. Di dunia sekarang kita mendengar cerita akhirat, ya, seperti cerita, tidak nyata. Di dunia kita nyata, tapi cerita akhirat seperti cerita. Tapi besok kita di akhirat, dunia ini pula jadi seperti cerita, dan kita berada di alam nyata, di alam akhirat. Subhanallah, ya. Kemudian seterusnya, kitab catatan amal berterbangan ketika dibentangkan di padang mahsyar. Subhanallah, berterbangan. Bayangkanlah, tuan-tuan, manusia yang begitu ramai, beratus juta bilion, bahkan mungkin lebih di padang mahsyar itu, maka berterbanganlah segala amal-amal, ya, buku-buku amal, semua ada amal kejahatan ataupun amal kebaikan kepada pemiliknya masing-masing, ya. Dalam riwayat Imam At-Tirmizi bersumber daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, beliau berkata, hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Hisablah dirimu sebelum kamu dihisab, dan bersedialah kamu untuk menghadapi pembentangan besar. Sesungguhnya hanya diringankan hisab bagi mereka yang telah menghisabkan dirinya semasa di dunia ini, ya. Ini kata-kata Sayyidina Umar, biasa kita dengar, ya. Hisablah diri kamu sebelum kamu dihisab. Betul, tuan-tuan. Muhasabahlah kita, bermuhasabahlah kita. Hisablah diri kita sebelum kita dihisab di padang mahsyar kelak, ya. Sesungguhnya hanya diringankan hisab bagi mereka yang telah menghisabkan dirinya semasa di dunia ini. Kita hisab, kita insaf, kita bertobat, muhasabah diri, ya, barulah diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Al-Qurasani berkata,
seorang hamba yang akan dihisab pada hari kiamat akan dihisabkan, ya, di hadapan orang yang dikenalinya, supaya menjadi satu hal yang lebih sukar ke atasnya. Subhanallah, dihisab di depan orang yang dikenalinya, kawan-kawan, rakan-rakan, keluarga. Subhanallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Sadaqallahul azim. Dalam surah Al-Insyiqaq ayat 7 dan 8 kata Allah, adapun orang yang diberikan suratan amalnya pada tangan kanannya, maka dia akan dihisab dengan hisab yang mudah, ya. Adapun orang yang diberikan suratan amalnya pada tangan kanannya, maka dia akan dihisab dengan hisab yang mudah. Kemudian dalam hadis riwayat At-Tirmizi, ya, secara marfu, diangkatkan pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang kadi yang adil akan didatangkan pada hari kiamat, lalu terjebaklah dia dalam penghisapan yang ketat, sehingga kan dia mengimpikan tidak pernah sekali-kali menjatuhkan hukuman antara dua orang seumur hidupnya, ya. Subhanallah, tuan-tuan. Kemudian maksudnya hakim yang dulu, hakim atau qadi, hakim, qadi, orang yang sentiasa mengadili ketika manusia di dunia ini, bila dia diadili di padang mahsyar, maka dia pun berkata, ya, seolah-olah dia tidak pernah mengimpikan untuk menjatuhkan hukuman, ya, antara manusia seumur hidupnya, ya. Dia rasa macam tak maulah, tetapi sudah terlambat kerana dia sudah berada di padang mahsyar. Kemudian dalam sebuah hadis yang lain secara marfu juga menyebutkan dibentangkan pada manusia pada hari kiamat 3 kali pembentangan. 2 pembentangan ialah berkaitan dengan bantahan dan berkaitan dengan meminta keuzuran. Maka tatkala itulah diterbangkan segala suhuf, yakni suratan amal, kepada setiap tangan mereka. Maka ada yang mengambilnya dengan tangan kanannya dan ada yang mengambil dengan tangan kirinya. Maka inilah pembentangan yang ketiganya, seperti yang disebutkan dalam riwayat hadis-hadis yang lain. Para ulama mengatakan berbantah-bantahan itu hanya berlaku dalam kalangan mereka yang mengikut hawa nafsu. Kerana itulah mereka membantah apa yang dibentangkan oleh Tuhan kepada mereka, kerana menyangka dengan berbantah-bantah itu dapatlah mereka terlepas dan berjaya mengemukakan hujahnya. Manakala yang meminta keuzuran pula, ada yang terima keuzurannya dan ada yang ditolak. Dan Allah menerima keuzuran Nabi Adam alaihissalam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekalian para nabi, dan Allah memenangkan hujah mereka ke atas seteru-seteru mereka. Kemudian disuruh mereka, yakni seteru para nabi, supaya masuk ke dalam neraka. Seteru ni musuh nabi lah. Allah Ta'ala mengasihi para nabi dan walinya dengan menerima keuzuran mereka. Para ulama mengatakan lagi, pembentangan yang ketiga itu hanya khusus bagi orang mukmin yang mana Allah bersunyi-sunyian dengan mereka, ya. Jadi mengakhiri siri yang ketiga ini, saya bacakan satu ayat Quran, ya, sebagai renungan kita bersama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iqra' kitabaka kafa binafsikal yawma 'alaika hisaba. Sadaqallahul azim. Maksudnya, bacalah kitab suratan amalmu, cukuplah engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu tentang segala yang telah engkau lakukan. Surah Al-Isra ayat 14, ya. Subhanallah, tuan-tuan. Jadi cukup setakat itu untuk siri pada mahsyar yang ketiga ini. InsyaAllah kita akan sambung dalam siri-siri yang lain, ya. Siri tazkirah online ini saya tidak bagi panjang, lebih kurang 20 minit setiap siri, ya. Maka insyaAllah kita akan sambung siri-siri yang seterusnya. Panjang lagi ceritanya pada mahsyar ini, tuan-tuan, ya. Panjang lagi ceritanya. Belum separuh pun belum, tuan-tuan.
maka insya-Allah yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampunan maaf. Aku qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.